Assalamualaikum dan salam sejahtera Street Riders. Jadi macam episod lepas, aku dah pun cuci untuk engine bay ni. Korang tengoklah ni, dia ada banyak minyak-minyak yang tertumpah. So nanti aku akan bersihkan karat-karat ni dan kemungkinan besar aku akan tukar kali kereta ni lah. Dua benda ni aku tutup, lepas tu yang lain-lain ni aku boleh tembak kena air. Macam baru. Semua tu dah bersih, aku pun dah puas hati dengan hasil dia lah. Dan hari ni, korang nampak ni kan ada tin cat ni. Hari ni aku akan cat engine bay ni dengan menggunakan tin ni sahaja, seperti tin. Untuk base coat aku akan pakai tin, untuk clear aku akan pakai spray gun. Yang ni 1K, ini 1K punya cat, dan untuk clear aku akan pakai 2K. Sebabnya ni bahagian enjin. Bahagian enjin ni dia tak terdedah kepada matahari. Jadi untuk bahagian enjin ni aku tak berapa nak kisah sangat lah untuk pakai cat 1K. Dan dekat sini pun ada high time punya cat lah, high time punya spray. Sebabnya aku nak cat dekat bahagian macam ni, dia dah berkarat sikit kan. Dan ada bahagian-bahagian silver yang kurang, macam tak lawa sikit lah kan. Nak touch up balik kereta ni supaya nampak macam baru, lawa lah dekat mata kan bila pandang tu. Dan sekarang ni pun aku dah pun masking, ada beberapa tempat yang aku dah masking. Ok, sekarang ni aku nak cabut bonnet. Lepas tu aku nak tutup bahagian depan ni semualah, kira sampai dekat cermin depan ni je. Sorry lah, kereta kotor sikit sebab semalam hujan lebat gila. Lepas tu yalah, tutup daripada bahagian situ lah. Aku akan tutup bahagian situ sampai cermin depan. And then kira bahagian depan semua at least dah di cover. Oh ya, sebelum aku terlupa juga, ni kan ada karat-karat kan. So karat-karat ni nanti aku akan bersihkan dengan menggunakan berus dawai lah, berus dawai. Dan juga aku akan kertas pasirkan dia. Aku akan sapu kertas pasir dalam 400 dah cukup dah. Aku akan sapu kat belah atas lah, terutamanya sekali kat belah atas. Sebabkan aku tak nak yang belah atasnya senang tercabut. Sebabkan dia tak ada grip kan. Cat ni perlukan grip. Macam bila kita sapu kertas pasir, dia punya yang cakar-cakar tu lah, dia punya scratch tu yang akan buatkan cat ni nanti melekat kat situ. So tanpa membuang masa lagi, jom kita start. Ok, so aku pun dah siap masking. Sampai atas-atas ni aku dah siap masking, supaya kalau aku spray, dia tak pergi sampai sana lah. At least kalau dia melekat pun, dia dah kering dah waktu tu. Dan ada juga beberapa hose yang aku dah cabut, supaya bila spray dia tak terkena lah. Sebabnya aku nak spray sekali benda ni. Ni gearbox dengan cover exhaust dia. Yang tu aku nak spray warna silver. So first kali aku nak spray dengan colour ni. Ok guys, so aku pun dah cat dia punya segala-galanya lah. Segala yang aku nak cat tu dengan high temperature punya cat. Dan depan ni pun aku dah cat, dia punya cover pun aku dah cat. Dan nak ikutkan sebenarnya ni, dia punya engine bay ni pun aku dah tembak sikit. Aku tembak dengan silver sebabkan aku nak hilangkan macam ada kesan-kesan ni kan, kesan-kesan rust sebelum ni. Dan bagi aku sekarang ni kan, aku tengok colour yang original ni nampak macam lawa pula. Jadi aku macam dalam dilema sama ada aku nak cat ke tak colour lain. Dia nampak colour original dia nampak nice lah, nampak kemas walaupun still tak siap lagi kan. Nampak macam dah lawa dah.
sekarang ni yang cat ni aku dah spray dalam 2 layer. Ada tempat-tempat yang mungkin dalam 3 layer lah kot, sebabnya yelah pakai spray tin ni dia macam tak konsisten. Lepas tu angin pula dari tadi agak kuat, so yelah ada yang 2 layer, ada yang 3 layer. Tapi overall aku rasa aku berpuas hati lah buat masa ni lah, sebab aku tak cabut lagi kan. Tapi apa yang aku nampak daripada mata kasar memang okey lah kan. Colour dia pun cantik. Sebenarnya kalau korang nak tahu colour kereta ni, yang aku nak colour ni sebenarnya tau, colour ni kalau daripada tin, nama dia Ivy Royal Ivory. Ini nama colour dia lah. Tapi kalau brand Aika punya, tak silap aku dia Mocha Latte macam tu lah. Lebih kurang Mocha Latte atau something nama-nama dia. Sepatutnya aku nak yang ni sebab dia cair sikit tau. Dia macam lawa lah. Macam lawa lah kan. So korang bezakan, yang ni macam cair sikit, yang ni dia pekat sikit. Colour ni memang nice lah bagi aku, nampak lawa. Dia melekat pun agak cantik. Macam contoh kat sebelah sini korang boleh nampak tulisan, ada tulisan yang sebelum ni. Mungkin aku akan cat sikit lagi, touch up lagi. Sekarang ni tinggal proses untuk tembak clear je lah. Ikutkan pun hari dah agak gelap. Bukanlah gelap, tapi dah sekarang pun dah pukul 5 lebih. So aku risau dia tak cukup masa untuk kering. So aku rasa aku nak tembak dulu. Ada sikit lagi kat situ. Kat situ ujung tu ada sikit lagi nak kena tembak. Lepas habis tembak tu, kira dah finalize lah tu, dan aku dah boleh tembak clear. And yeah, jadi setelah beberapa hari cat ni pun dah kering dan aku pun dah pasang balik segala-gala benda, daripada dia punya side mirror pula, dia punya fender, dia punya bumper, dan dia punya radiator tank, dia punya washer fluid, dia punya cover yang aku cakap ni. Yang ni lah dia. Kalau ada yang tak tahulah, ini dia punya cover tepi tu lah. Dan hasil dia memang sangat-sangat terbaik lah aku cakap. Jadi apa pendapat korang tentang colour yang aku gunakan ni? So kalau korang suka, just thumbs up lah, ataupun like button kat bawah tu. Dan sekarang ni tinggal satu lagi benda yang aku nak buat dekat kereta ni, iaitu akan flush radiator dia. Air radiator dah ada, cat pun aku dah ada. Sebabnya aku akan cat balik radiator ni, dan juga aku akan flush, aku akan fully flush untuk next episode. So kalau korang berminat, korang boleh tekan dekat sini. Kalau video tu dah siap, aku akan link kan. Kalau tak ada dekat sini, maksudnya aku tak letak lagi lah. Jadi stay tune for that. Dan itu saja video untuk kali ni. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe sebagai tanda korang support channel ni. Dan jumpa lagi dalam next episode. Bye.